Okey, alhamdulillah kita mendapat perkhabaran yang baik daripada Stadium Hockey 2 Bukit Jalil. Tadi ada perlawanan di antara THT dengan Young Tigers. So dengan kata kesudahan 3-0 dan penentuan ditentukan melalui penalty shootout. So THT menang dengan Young Tigers dengan putusan 4-3. So, jom saksikan sedikit video daripada adik saya yang kongsi yang berada di sana. So, jom saksikan. Zas! Menang! Nombor 3! Menang. Nombor 3. Baju.